Okay, you can. Ah, you can. You can want it, spat, spat. Le pire. Ouais, vidéo, ouais, vidéo, le vidéo. Ah, non. Cabut. Kasa but ni dia mudah tercabut. Dia kena tambak. Tambak di pinggang ke. Ada ikan tu. Kita buat video ikan. Telapia. Oh, dalam. Dalam, dalam. Okay, kita nampak ikan telapia ni. Tu dia. Telapia sekok. Tu dia telapia. Bang, ni, ha? Kau pas dia? Tak mau, bang, bang. Tak mau lah. Ha? Balik lah. Halui lah. Ha, boleh besar lah. Jumpa ikan lagi. Ha. Lepas orang lah halui lah. Lepas orang lah. Halui lah. Dia besar boleh kau. Tak padam besar sepas. Oh dah. Oh, lepas boleh. Okay, kita lepas balik. Sebab dia halui kan ni. Nak boring pun tak padam lagi dia besar tu. Tak mana? Tak? Tak ya? Oh, tu. Oh, tak ni. Okay. Mati. Jumpa sekor lagi. Tapi nak ambil tak padan, dia halus sangat. Dia macam bagi dia besar dulu lah. Bagi dia besar dulu. Telapia apa ni? Bagi dia besar dulu.